What is up, guys? Welcome back to our vlog. So today we're going to the River Cruise. Okay, so Aiza, you got June, Fazima, Nadia, Anisha, and Aha. So let's go. Hello, guys. Kita dah sampai. Yang ni kita naik nanti Yeah. Let's go. Wah, banyaknya. Oh, itu. Oh, cuma ini. Dia apa? Tapi dah. Doot ya. Panas. Jadi kompos kita. Okay, guys, sekarang kita dah ambil gambar, dah ambil video, settle semua. Kita pergi nak cek. So, let's go. Okay, guys, kita dah selesai solat maghrib. Escape. Kita teruskan, kita akan pergi ke River Cruise. Kak, senyum sikit. So ni Kak Sabah. Hai sikit. You see my bag? Wow. Ni Sazah Rogaya. Busy je tu. Okay, guys, so we are heading to a cruise. There? You can see there? Can you see there? Okay. It's far away. Let's go. Hai sikit. Okay, kita ada Ustaz Dahri, Abang Lan dan lain-lain. Ready sampai belakang. Okay, finally kita dah sampai ke River Cruise. Semua tengah beratur nak masuk. Aizat pun excited. Excited kan? Semua nak suruh ambak barang tu. Let's get in. Let's get in. Hello. Wah. Ya, kita naik atas. Cantiknya. Iya, kau nak minat juga. So, kita dah sampai di tingkat atas. Hello everyone. Hai. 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 How do you feel? I feel awesome. Go around the Kuching, the cozy ship, River Cruise. So we're gonna watch the Kuching City. Yeah, let's go. Okay, kita bergambar, kita bergambar. Masak, masak, masak. Sila, sila, sila. Kita buat apa sekarang? Ya, kita bertanda malam ini. Bertanda. Kita bertanda. Kita tengah menikmati jamuan makanan buffet di River Cruise. Ayo jom nak makan. Hai. Jom nak makan. Aizat almost break the chain. Mahezin persembahan khas pasal. You can make my one mistake. Aizat, apa yang Aizat ambil ialah mie dan nasi. Oh yo.
Ustaz makan ayam panso. Yeah. Panso Ustaz. Panso. Ha. Mereka Hanan mengambil mi dan sayur saja. Yes. Kenapa tak ambil panso? Tak pandai. Kau makan makan ai. Ambil je habislah. So guys, we got tupperware from Jais. Ambil sikit. So guys, right now kita tengah mendengar taklimat daripada, bukan taklimat lah, tausiah Ramadan daripada pengarah kita. Ini dia pengarah kita, Ustaz Haji Khalidi. And then ni kita punya gawai Paib, Paib Farhan. Ini dah Ustaz Haji Romzi and Sasa L. Kak, betul kak? Rangkas tu kak? Dewa, Dewa. Ya, anggap orang lama tu. Orang lama buka tu. Oh, Dewa. Nangis sikit, Dewa. Dewa. Elmi, Elmi, nangis sikit, Elmi. Sikit. Ah, ah, aku lupa. Oh. Enggak, Sasa. Oh, Dewa. Ini berlawan lah. Hei, hei, Ewa. Okay, yeah. Okay, so that's the end of the video. Thank you for watching. Okay. Bye bye, Tata. Bye. Bye bye, Tata. Bye. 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 Bye.